Assalamualaikum, salam PdCornia. Okay guys, hari ni aku try rod pirate strike Blood Saber Spinner 6115S. Jom kita tengok macam mana bend. Okay, fish on guys. Okay, kita tengok ini hari the test rod pirate strike spinning Blood Saber. Okay guys, okay, korang boleh tengok dia punya band. Kita try tahap maksimum. Badan guys, memang sesuai lah untuk test rod prototype pada pirate strike Blood Saber. Good. Okay, solid. Kita tunggu. Okay. Okay. Kita try lifting dia. Blood Saber. Yang ni PE0615. Padu guys. Farm like pirate. Salah pilih pun. Pulau je pun marine orang. Macam mana dia buat minyak pun? Taulah. Dah macam tu punya minjen. Pump station lah. Kita bawa pergi pump station lah. Bila tengah biasa dia buat dawe-duenya. Ah tu dia, cantik. Fish on. Oh, pergi batang, jaga. Angkat dia kan? Pergi batang ni, mengangguk-angguk. Okay, cantik guys. Fish on. Naik lah. Dekat aku tu. Dekat aku pergi. Okey, kita pakai rod pirate strike prototype.
ni bukan dari batang ni, mengangguk ke bawah je ni. Agai. Ah, tinggi batang. Ya, yeah, tinggi di batang, cantik. Nampak? Oh, air yeah, dia. Tak ada, dia turun depan dia sambut. Come on, Ron. Double strike. Ramai-ramai kena lepih tu. Tolong adik, gacu. Kemas. Nabi. Bagi ikan. Kemaskan rod anda. Keep it right. Yup. Ikan kopi. Ha? Macam mengangguk je dia. Komel. Ah, tu cakap tak kemas. Kemaslah. Sini betul lah. Wah, lain barang lah. GT lah. Ya. GT. Giant Travelling. GT. Tak mana? Tak. Boleh. Jadi tak apa? Kat tinggi batang yang pakai laju. Ini pakai ikut. Wah, tu dia. Wah, dia. Dia. Dia buang bulu. Guys.